开机扩音器模式。Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. وتبقران الإمام محمد بن يوسف السنوسي رحمه الله تعالى فمما يجب لمولانا جل وعز 20 صفة وهي الوجود. فمما maka sebahagian daripada barang yakni sifat, sebahagian daripada barang yakni sifat lima yang wajib ia barang limaulana jalla wa azza bagi Tuhan kita jalla wa azza 20 sifatan ialah 20 sifat. Sifatan tamyiz, isyruna mubtada muakhar, mimma ta'aluk satu mahzuh khabar muqaddam. Wahia dan bermula dia isyrun tu ialah al-wujudu, ialah wujud khabar ila akhiri sampai habis. Qala al-musannifu, qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, kata Syekh al-Imam Ibrahim al-Bajuri rahimahullah, qauluhu famimma yajibu, bermula perkataannya, kataan musannif iaitu famimma yajibu, maka sebahagian daripada barang yang wajib ia ila akhiri, ila yakni ila akhiri sehingga akhir, ah yakni idza aradta bayana dhalika famimma yajibu. Ini panggil fasihah. Idza aradta, apabila berkehendak oleh engkau, maf'ulun bih bayana dhalika, dhalika al-madhkur, akan penerakan yang tersebut itu. Famimma, maka sebahagian daripada barang yajibu, yang wajib ia barang ilah ay ila akhirih. Falfa'u, maka bermula fa lil ifsahi, itu ay sabitun lil ifsah, sabit ia ya fa lil ifsahi, bagi ifsah iaitu memfasihkan, menjelaskan apa yang umum sebelumnya.
li'annaha li'anna fa, karena bahwasanya fa itu khabar li'anna afsahat an syartin muqaddarin, menjelaskan ia ya fa tu an syartin, daripada satu syarat sifat yang muqaddarin, yang ditakdirkan akan ia akan syarat tu. Ha, takdir syarat tahu dia idza aratta tu lah, tu syarat dia. Ha, fa mimma yajibu tu dia punya jawab. Ha. Jadi dia menjelaskan daripada syarat yang ditakdirkan. Lakinnal musannifa, tetapi pengarang kita Imam Muhammad bin Yusuf As-Sanusi lam yubayyin, tidak sama sekali menerang ia ya musannif jami'a ma yajibu akan maf'ul bih, akan keseluruhan barang yakni sifat yang wajib ia ya barang fi haqqihi ta'ala, pada haknya Allah Ta'ala. Atau pada jami'a juga, musannif juga tidak menerangkan jami'a ma yastahilu, keseluruhan barang yakni sifat yang mustahil ia ya barang. Lepas tu dia tak terang semua, dia terang berapa? Bal ba'da ay bal bal yubayyinu ba'da ma yajibu, bahkan menerang ia ya musannif akan sebahagian maf'ulun bih, maf'ulun bih bagi fi'il yang mahzuh, ba'da ma yajibu, akan sebahagian barang yakni sifat yang wajib ia ya barang. Apa dia yang dia terang secara tafsir, apa secara sebahagian tu? Wa huwa, dan bermula dia, dia ba'du ma yajibu tu, wa ialah khabar ma barang sifat, yajibu yang wajiblah ia ia barang, tafsilan ai yajibu ma'rifatuhu tafsilan, wajib oleh mengenal dia itu tafsilan secara terperinci faqat saja, duna ma yajibu, bukan tanpa barang yakni sifat, yajibu yang wajiblah ia ia barang, ijmalan ai ma'rifatuhu ijmalan, mengenal dia tu secara ijmal. Ha, dia tak terang hak tu. Akan datang dia hanya terang sifat 20. Haknya tu yang panggil sebahagian yang wajib. Sebahagian yang wajib, dan sebahagian yang wajib diketahui oleh seorang mukallaf secara tafsir. Wa ba'dha ma yastahilu. Begitu juga Atah bagi kata ba'dha ma yajibu, ai bal yubayyinu ba'dha ma yastahilu, bahkan menerang ia musannih akan sebahagian barang yakni sifat yang mustahil ia ia barang. Dia tak bagi tahu semua. Nah, dia bagi tahu yang tafsir saja. Wa huwa, dan bermula dia, dia ba'du ma yastahil khabar ma barang yakni sifat, yastahilu yang mustahil lah ia ia barang, tafsilan ay yastahilu. Tadi ma yajibu tu tak boleh kata ma'rifatu lah eh. Dhamma mustatim daripada ma lah, kena pada sifat. Ma yajibu tafsilan, ni ma yastahilu barang yang mustahil ia ia barang, tafsilan secara tafsil satu persatu, baru fana dan sebagainya, faqat saja, duna ma yastahilu ijmalan, tanpa barang yakni sifat yang mustahil ia ia barang, ijmalan yakni yang mustahil, sifat-sifat mustahil yang secara ijmali, iaitu perkara-perkara sifat-sifat yang naqis, yang kurang bagi Allah Ta'ala, juga kita wajib beriman bahawasanya perkara tersebut tidak ada dari Tuhan. Walidhalika kaunil musannif lam yubayyin jami'a ma yajibu fi haqqihi ta'ala wa jami'a ma yastahilu. Situ eh. Walidhalika, dan kerana demikian itu, demikian mana? Iaitu kaunil musannifi, keadaan musannif, lam yubayyin, yang tidak menerang, jami'a ma yajibu, akan segala sifat yang wajib, fi haqqihi ta'ala, wa jami'a ma yastahilu, dan juga segala sifat yang mustahil. Kalau demikian itulah membawa datang ia musannif, bimin, dengan min, sifat min, at-tab'idiyyati ay al-mansubi al-mansubati ila at-tab'id, yang dinisbahkan min itu kepada sebahagian. Jadi famimma, jadi tertolaklah orang kata yang kata kita ni mengaji sifat 20. Dok, itu sebahagian saja daripada sifat Tuhan, bukannya Tuhan tu ada sifat 20 je. Haitsu qala, sekira-kira telah berkatalah ia ia musannif, fa mimma yajibu ilah, maka sebahagian daripada barang yakni sifat yang wajib ia ia barang, ilah ay ila akhirih, wa mimma yastahilu ilah, dan sebahagian daripada barang yakni sifat yang mustahil ia ia barang hingga, hingga akhirnya. Fata'ammal, maka hendak perhatilah ia oleh engkau. Ha, tu
Ini nak bahas mimma ya. Jadi mimma di situ menunjukkan musannif tak bahas semua. Dia bahas benda yang wajib diketahui secara tafsir saja daripada sifat-sifat Allah yang wajib dan daripada sifat-sifat Allah yang mustahil. Yang semalam tu apa nama tu? Ya mudhafu ilaih boleh alillah. Dia panggil isi wasaf. Baru teringat. Dia panggil isi wasaf. Jadi kalau mudhaf dia itu isi wasaf, isi wasaf itulah. Isi fa'il, isi maf'ul, sirah musyabbahah dan sebagainya. Maka boleh ada alif lam pada mudhaf dia. Situ. Qauluhu bermula perkataannya, perkataan mu'alif li maulana jalla wa azza. Bagi Tuhan kita jalla wa azza. Taqaddama al-kalamu alaihi. Telah terdahulu oleh percakapan alaihi ala hadzal qaul. Atas perkataan inilah, iaitu dari sudut maulana tu apa dia, iaitu al-mutawalli. Iaitu al-mutawalli umurana. Al-mutawalli umurana ataupun al-mutawalli umurina. Kalau jalla wa azza tu, itulah yang tanazzaha an ma yalikuhi. Kalau jalla wa azza, iaitu ittasaha bisifatil la bisifatin yalikubihi. Dia pun malah dah nak bahas balik. Dia pun kata taqaddamal kalam alih. Qauluhu bermula perkataannya, perkataan musannif, 20 sifatan. So, 20 sifat, 20 nisbah sifat. Tu telaku sifat tu, kemudian sifat tu tuju pada siapa? Tu telaku sifat tu diitlakkan, disebutkan akan sifat itu. Tu telaku ta'alu ala alal ma'na al-wujudi, atas makna yang dibangsakan kepada ada. Al-qa'imi yang ada ia makna, makna tu sifat ma'ani lah. Makna tu sifat ma'ani. Al-qa'imi yang ada ia makna, itu sifat ma'ani itu, bil mausufi, pada perkara yang disifatkan, iaitu zat. Sebab apa dia sebut mausuf, dia tak sebut zat selalu? Jadi sebab apa dia sebut al-qa'im bil mausuf, awak tak, dia tak kata al-qa'im bil zat? Sebab al-mausuf tu tak semesti zat, boleh jadi sifat. Sifat ma'ani boleh bersifat dengan sifat lain yang selain ma'ani. Cuma dia tidak bersifat dengan sifat ma'ani lah. Sifat ma'ani tu, sifat ma'ani dia boleh bersifat dengan wujud. Betul lah. Sifat ma'ani dia boleh bersifat dengan wujud. Kalau dia tu sifat ma'ani, bersifat dengan qidam kalau sifat tu qadim, bersifat dengan baqa' kalau sifat tu baqa'. Baqa' mukhalafatuhu ta'ala lil-hawadith qiyamuhu binafsihi. Tu semua sifat-sifat yang bersifat dengan sifat tu. Jadi sifat ma'ani dia bersifat dengan wujud, qidam, baqa', mukhalafatuhu ta'ala al-hawadith, qiyamuhu binafsihi dan sebagainya. Cuma sifat ma'ani ni dia tidak bersifat dengan sifat ma'ani yang lain. Kudrat Allah Ta'ala tidak bersifat dengan kudrat, tapi kudrat Allah bersifat dengan wujud, bersifat dengan baqa', bersifat dengan mukhalafatuhu ta'ala al-hawadith, bersifat dengan qiyamuhu binafsihi, bersifat dengan wahdaniyah dan sebagainya. Wa ala ma laysa bizatin, itu telaku sifat, diitlakkan sifat juga, disebutkan sifat juga, ala ma laysa bizatin, atas perkara yang adalah ia, yang bukanlah ia, ia perkara tu bizatin, zat. Mana benda yang bukan zat dia panggil sifat, benda yang bukan zat dia panggil sifat juga. Tu secara umum lah, selain daripada sifat ma'ani. Sifat qidam, sifat baqa', mukhalafah lil hawadith, qiyamuhu binafsihi dan sebagainya. Tu dia itlak sifat pada kata ma laisa bizati. Wa hadha huwa al-muradu huna. Bermula inilah huwa al-muradu huna. Ialah perkara yang dikehendaki huna di sini. Inilah maksud sifat di sini. Sebab kalau kata sifat tu dengan makna al-ma'na al-wujudi al-qa'im bil mausuf tu, tu kena pada sifat ma'ani saja, tak kena pada seluruh sifat lain. Yang kita naknya ialah segala sifat lain selain daripada sifat ma'ani. Wa hadha huwa al-muradu huna, dan bermula inilah yang perkara yang dikehendaki di sini. Jadi di sini yang dikehendaki di sini ialah sifat secara umum.
Lianna hadhihi al-20, karena bahwasanya 20 sifat ini minha, daripadanya, daripada sifat. Minha ay minas sifat. Jadi 20 sifat yang wajib kita tahu secara tafsir itu pula juga sebahagian daripada sifat yang disebut oleh musannif. Ya anna hadhihi al-20 minha ma huwa wujudiyun, ialah barang khabar. Khabar di anna ialah 20 ni, 20 daripada daripada sifat ni ialah barang yang huwa, bermula dia, dia barang wujudiyun ay mansubun ilal wujud, yang dinisbahkan kepada ada. Kal kudrati wal iradati, seperti kudrat dan iradat. Jadi kudrat dan iradat ialah sebahagian sifat daripada ma laisa bizati, secara umum. Wa minha, dan sebahagian daripada yang daripada sifat itu, ma huwa, ialah barang yang ada sifat huwa, yang bermula dia, dia barang halun, ialah hal. Mana sifat hal? Kal kauni qadiran, alam pada kaun itu kati pada mudhafun ilah, yang mahzuf lah. Seperti keadaan Allah Subhanahu wa taala tu qadiran, bersifat dengan sifat berkuasa. Wal kauni muridan, dan keadaan Allah taala bersifat dengan sifat iradat. Wa minha, dan sebahagian daripadanya daripada sifat itu, ma huwa, barang yang bermula dia, dia barang adamiyun, yang bangsa dot dot dot. Yakni mafhumuhu al adam. Mafhumuhu adamu syai. Mafhum bagi sifat tersebut ialah tidak sesuatu. Mana contoh? Kal qidami, seperti kidam. Jadi kidam adamu al-huduth, tidak baharu. Wal baqa'i ataf pada kata al-qidam, dan baqa', baqa'i adamu al-fana, tidak fana. Jadi itu bangsa adami, jenis dok dok dok. Senang ceritanya adami ini kena kepada sifat salbiyah lah, kerana dia kena kepada adamu syai, dalalatan mutabaqiyah, tidak sesuatu tu atas jalan dilalah al-mutabaqiyah, bukan iltizamiyah macam ma'ani. Wa ma dzakarahu al-musannifu, dan bermula barang yang telah menyebut akan ia akan barang oleh musannif. Apa yang disebutkan? Bayan min annal wajibat tafsili tafsiliyah, daripada bahawa wajib yang dimaksudkan kepada tafsil satu persatu tu ialah khabar 20 sifatan, ialah 20 sifat. Ini wajib yang diketahui secara tafsir ikut musannifnya ialah 20 sifat je, bukannya lebih daripada tu. Wal mustahilu, dan bermula perkara yang mustahil. At-tafsili ya wal mustahila, atau pada kata al-wajibah. Ay wa ma dhakarahu al-musannifu, dan perkara yang disebutkan oleh musannif. Min anna al-mustahila, daripada bahawa perkara yang mustahil. At-tafsili ya, yang dimaksudkan kepada tafsil itu. Kazalika ay 20 sifatan, 20 sifat juga. Jadi dia bergantunglah, kalau perbahasan tu berkait dengan 20 sifat, maka mustahil pun 20 sifat. Kalau dia tu perbahasan dia 13 sifat, maka hak mustahil pun 13 sifat. Kalau perbahasan dia tu 24 sifat, maka hak mustahil pun 24 sifat. Kemudian qala al-musannif rahimahullahu taala, wa ma dzakarahu al-musannif, wa ma dzakarahu al-musannif, mustahil kazalik, mabniyun. Jadi mabniyun tu khabar ma, bau khabar. Jadi benda yang disebut kali musanih, daripada wajib tafsiri 20, mustahil tafsiri pun 20 juga, itu mabniyun, terbina ia, ia barang alal qawli, atas pandangan. Pandangan apa? Bi thubutil ahwali, dengan sabitlah ahwal-ahwal, hal-hal, yakni hal maknawiyah atau hal nafsiyah. Atas pandangan yang mengatakan ada hal nafsiyah dan hal maknawiyah, maka jadi 20 lah. Atas pandangan yang kata tidak sabit hal, yakni al-halu muhal, maka jadi 13. Al-mabniyi sifat qaul, qaul tersebut al-mabniyi, yang terbina ia, ia qaul ala tariqatil qailati, atas jalanan orang yang berkata. Bi anna al-asyya'a, dengan bahawasanya sesuatu itu khabar anna arba'atu aqsamin, 4 perkara. Aqsamin mudhafu ilaih, arba'atu isim khabar anna. Yang kata ada sabit ahwal ni, maknanya sesuatu itu bagi dia ada 4 perkara, 4 bahagi. Pertamanya maujudatun, perkara yang ada. Maujudatun tu badal arba'atu aqsam, maknanya benda yang ada.
Atau mawjudat wahia, dan bermula dia, dia mawjudat ialah ma tasihhu ru'yatuhu, barang yang sah oleh ru'yatuhu, ru'yatuma, oleh melihatnya, melihat barang. Sah untuk lihat, sah untuk lihat. Kullu mawjudin yasihhu ayyura wa yusma, setiap benda yang ada itu yasihhu ayyura, sah untuk dilihat, wa yusma, dan juga untuk mendengar. Jadi nak dengar benda yang ada pun boleh, nak melihat benda ada pun boleh, kalau Allah buka ijab. Masalah sekarang ni kita hanya mendengar suara, suara tu yang ada. Selain suara hak jenis ada, kita tak boleh dengar. Diri kita sendiri tak boleh dengar, perut kita tak boleh dengar, padahal wujudi perut kita ada, zat kita ada, tapi kita tidak mendengar dengan dia, kita hanya melihat sahaja. Tapi kalau Allah Ta'ala, benda yang ada ni Allah lihat dan Allah dengar. Dengar macam mana benda yang ada itu wallahu'alam. Wahia ma tasihhu ru'yatuhu, wa ma'dumatun, dan perkara yang tiada, perkara-perkara yang tak ada. Apa yang tak ada tu wahia, dan bermula dia, dia ma'dumat itu ialah ma la thubuta lahu, barang yang tidak sabit sama sekali baginya, bagi barang. Mana tak ada langsung, tak ada pun dia, tak ada dan tidak sungguh. Ma'dum, contoh syarikul bari, sungguh pun tidak, tidak, tak ada pun tidak, tak ada. Apa, syarikul bari, dia tak ada dan dia juga tidak. Dia tak ada dan tidak sungguh, syarikul bari. Itu ma'dum. Batu wa ahwalun, dan ahwal, wahia, dan bermula dia, dia ahwal. Khabar al-wasitatu, ialah pertengahan, bainal mawjudati, antara perkara-perkara yang ada. Ataf wal ma'dumati, dan perkara-perkara yang tiada. Tu. Jadi wasitah, macam kita, kita lukis dia kat papan putih hari tu, macam paridah. Jadi susunan dia, atas sekali mawujud, bawah mawujud ahwal, bawah ahwal amru etibari, bawah amru etibari barulah ma'dum. Jadi ahwal ni pertengahan antara ada dengan tiada. Nak kata ada, bila tunjuk tak kena. Itu hak. Pak segi hal, nampak macam pak segi tu, tapi bila tunjuk pak segi, tak kena pada pak segi, kena pada meja. Itu hal. Kalau amru etibari pula, kita ni nak kata tak ada, kita sebut. Rupa dia kita tak nampak. Rupa dia kita tak, tak nampak, seperti laju. Rupa laju tu tak nampak. Tapi bila kita kata tak ada, kita sebut, kita faham. Itu amru etibari. Itu bagi orang yang membezakan antara ahwal dan amru etibari. Atas para yang mu'tamad, amru etibari dengan ahwal tu sama. Sama ni maksud dia tidak menerima ahwal lah. Ahwal-ahwal ni tak ada, tak sabit ahwal. Yang adanya umur etibariah sahaja, perkara yang faham di akal sahaja. Itu wa umurun i'tibariyatun, ataf kata mawjudat, dan perkara-perkara yang dibangsakan kepada i'tibar, i'tibar zihin, i'tibar akal, benda yang akal faham saja. Apa dia umur i'tibariyah? Wahia, dan bermula dia, dia umurun i'tibariyah ialah khabar ma lahu thubutun lakinnahu lam yartaqi ila darajatil ahwali, ialah barang yang baginya, barang itu subutun, sabit ia. Subutun mutara muakhar lahu ta'aruf satu mazuh khabar muqaddam, tu jumlah silah bagi ma. Ma lahu subutun lakinnahu, akan tetapi ya, ya sya'an, lam yartaqi, tidak sama sekali naik ia, ia ma lahu subutun tu, perkara yang sungguh tu, ila darajatil ahwali, kepada darajat ahwal, hal-hal. Sebab tu kalau orang yang iktirah ahwal, maka kalau ikut susunan darjatnya, atas sekali mawjudat, bawah dia ahwal, bawah dia amru itibari, bawah sekali ma'dum. Sebab amru itibari dia bawah lagi daripada ahwal. La 'alal qawli binafil ahwali. La, yang kata empat ni, la 'alal qawli, tidaklah atas pandangan, binafil ahwali, dengan nafi ahwal. Jadi musanih tidak berlaku, tidak berpandangan, kata ahwal ni mustahil tak. Dia kata ahwal tu ada, sabit. Sebab tu ada sifat 20. Kalau dia kata ahwal tu tidak ada ataupun tidak sabit, maka 13 sifat lah. Al-mabni, sifat bagi qawl yang terbina ia, ia qawl itu, ala tariqati, atas jalanan, sifat al-qailati, yang ber, yang berkata ia, ia tariqah itu, bi'anna al-asyya'a, dengan bahawasanya perkara-perkara itu, khabar thalathatu aqsamin, ada tiga bahagian faqat saja.
iaitu mawjudah amru itibari ma'dum ahwa tak ada. Wa hadhihi at-tariqatu hiya ar-rajihatu, dan bermula tariqah ini, hadhihi mubtada at-tariqatu wada, bermula jalanan ini hiya ar-rajihatu, hiya tu dhamiru faslin, ar-rajihatu khabar bagi hadhihi, ialah pandangan yang rajih, pandangan yang mengatakan tidak ada ahwa itu pandangan yang rajih. Bal qala ba'dul muhaqqiqina, bahkan telah berkata oleh sebahagian puak-puak muhaqqiqin, dia kata al-haqqu, bermula pandangan yang sebenarnya ialah khabar alla hala, ay alla hala sabitun, tidak ada sama sekali jenis hal sabit ia. Wa anna al-hala muhalun, dan bahawasanya hal itu usahi. Sebab apa usahi? Sebab dia tengahan antara ada dan tiada. Dah ada ke tak ada ni? Tengahan antara ada dan tiada, tak nak faham. Jadi usahi. Baik kata amru itibari, benda yang kita faham, sudah selesai. Bal qala ba'dul muhaqqiqina, bahkan lakin akan tetapi qala al-musannifu, telah berkatalah oleh pengarang kita Imam As-Sanusi, fi ba'di kutubihi, pada sebahagian kitab-kitabnya, kitab-kitab As-Sanusi. Dia kata macam mana? Ha ni. Wa bil jumlati, dan secara kesimpulannya, fal mas'alatu, maka bermula masalah itu, masyhuratul khilafi, dimasyhurkan akan khilafnya, masyhur khilaf antara ahwal ni sabit ataupun tidak. Ada yang kata sabit, ada yang kata tidak. Walikulli minal qawlaini, walikullin, ay walikulli wahidin, dan bagi setiap satu minal qawlaini, daripada dua pandangan tersebut, iaitu sabit ahwal dengan sabit yang tidak sabit ahwal, khabar, bukan khabar, adillatun tu mutarak mu'akhar, adillatun, beberapa dalil, sifat tu'lamu, yang diketahui akan dia, akan berapa dalil, min mahalliha, daripada tempatnya, tempat dalil tadi. Ini dia kata begitulah. Ini dalam syarah syarah Al-Aqidah Al-Wusta, karangan Imam As-Sanusi. Dia ada lima kitab akidah, semua dia syarah belakang. Ini dari petikan syarah Al-Aqidah Al-Wusta, muka surat 265. Ini khilaf, dia kata masyhur. Khilaf berkaitan dengan hal sabit ataupun tidak, itu sudah masyhur. Kemudian walikulli minal qawlain ya bih, fatadabbar, maka hendak tadabburlah ia oleh engkau. Apa dia? Mimma yajibu qawluhu, bermula perkataan musannif. Bermula perkataan musannif, wahiyal wujudu, iaitu wujud. Ilah ay ila akhirih. Innama, sebab apa dia mendahulukan sifat wujud? Jadi ni tariqah ataupun setiap benda yang para ulama buat ada sebab dia. Maka sebab apa dia mendahulukan wujud? Wa innama qaddamal wujuda, hanya sahaja mendahulu oleh musannif akan sifat wujud, ala ghairihi ala ghairil wujudi, atas selainnya selain daripada sifat wujud, li'annahu li'annal wujudah, kerana bahawasanya wujud itu, kal asli ay sabitun sabit ia, kal asli seperti mana asal, asal ni akal bumi lah, lima adahu lima adal asli, bagi barang yang sabit ia, ia barang selainnya selain daripada asal, iaitu huruf. Jadi wujud ni seperti usul, seperti akar kepada cabang-cabang, ranting-ranting dia. Idh kerana, idh ta'liliyah, la yasihul hukmu bil qidami, tidak sah oleh hukum dengan sifat qidam, wa ma ba'dahu ay wa ma thabata ba'dahu ba'dal qidam, dan barang yang telah sabit ia, ia barang selepasnya selepas qidam, illa ba'da thubutihi thubutil qidam, melainkan selepas sabitnya sabit qidam. Begitu juga, tidak sah hukum dengan qidam dan selepasnya, bukan, illa ba'da thubutihi thubutil wujud, melainkan selepas daripada sabit yang sifat wujud. Jadi qidam baqa, kalau kita bahas dulu, tiba-tiba dia bersifat dengan tiada, buat penat lah, kita bahas. Jadi kita dahulukan sifat wujud dulu, barulah kita bahas sifat-sifat yang lain selepas dia, kerana dia seperti usul. Waqtulifa fil wujudih, maka diberlaku khilaf, berlaku khilaf fil wujudi, dalam sifat wujud. Apa yang khilaf tu? Faqila, maka sebahagian ulama menyebut, huwa, bermula dia, dia wujud itu, khabar ainul mawjudi, ialah diri, diri benda yang ada. Wa hadzal qawlu, dan bermula qawl ini, li abi aisa abi tu sabi ya li abi al hasan al ash'ari,
bagi Abil Hasan Asy'ari. Jadi pada yang pertama ni dipanggil min huwa bi ilmil falah. Kalau kita faridah tu dia tak bahadah. Dia kata aidul wujud, apa wujud itu aidul wujud ataupun tidak itu min huwa bi ilmil kalam. Sebahagian daripada perkara-perkara rumit dalam ilmu kalam. Maka sekarang ni ia nak bahas berkaitan dengan wujud itu aidul wujud ataupun tidak. Pandangan Abu Hasan Asy'ari kata wujud itu kena kepada aidul wujud, diri benda yang ada. Sebab apa? Sebab kita bila sebut ada, kita akan bayang tubuh dia, kita tak bayang dah benda lain. Nah, maka al-wujud tu aidul wujud lah. Waqilah, dan kata sebahagian ulama, huwa bermula dia wujud itu ghairul maujudi, selain daripada benda yang ada. Makna al-maujud itu benda lain, wujud itu satu benda yang lain pula. Wa hadha al-qawl lil Imam Ar-Razi, dan bermula pandangan ini sabitun sabit ya lil Imam Ar-Razi, bagi Imam Ar-Razi. Wa alaihi, dan atasnya nya Imam Razi tu at-ta'rifu. Atau begini, wa alaihi ay wa in jaraina alaihi ala kaunil wujud ghairul mawjud. Atas keadaannya, keadaan wujud itu bukannya mawjud, ada at-ta'rifu, mubtada muakhar. Ta'rif sifat al-mashhuru, yang masyhur ia ta'rif. Apa ta'rif tu? Wahuwa, dan bermula dia ta'riful wujud ataupun at-ta'riful masyhur. Ta'rif yang masyhur tu annahu, bahwasanya dia sifat wujud tu al-halul wajibatu, ialah satu hal yang wajib ia hal, lidzati, bagi satu zat, madamati dzatu. Ma tu dia panggil zarfiyah wasdariyah. Wasdariyah zarfiyah ai muddata dawami adzat. Selama mana kekal zat tu, selama mana ada zat tu, maka adalah sifat hal, iaitu wujud. Hal kauni tilkal hali, hal keadaan demikian hal itu, ghaira muallalatin bi illati, tidak diillahkan dengan satu illah, tidak disebabkan dengan satu sebab. Illah sini makna dilazimi, bukan illah maklum, kita akan faham. Sifat Allah Ta'ala buat ada illah maklum, jangan. Tu pasapoh. Dah ada yang mu'alalatan bi'ilatin, ada mu'alalatan bi'ilatin, itu sifat maknawiyah. Jadi sifat maknawiyah dia mu'alalatan bi'ilatin. Sebab apa? Sebab sifat maknawiyah tu ada tubik hasil daripada ada sifat ma'ani. Maka tubiklah al-hal al-ma'nawiyah. Tapi kalau sifat wujud tidak disebabkan dengan sesuatu, tidak ada sifat lain yang menyebabkan dia tu bersifat wujud, tak ada. Sebab tu dia ghairu mu'allalatan bi'illatin. Wa kharaja bidzalika, dan keluarlah dengan demikian itu bidzalika ta'rifil masyhur. Dengan demikian ta'rif yang masyhur tu, wa fa'il al-halu yalhal ulihal, sifat al-mu'allalatu yang diillahkan akan dia akan hal, bi'illatin, dengan illah. Kal kauni qadirat, seperti keadaan Allah Ta'ala itu bersifat berkuasa. Itu disebabkan tubik mana wiyah tu? Tubik daripada sifat kudrat. Kesan daripada sifat kudrat, lazim daripada sifat kudrat, maka adalah kaunuhu qadirat. Makna kalau tidak ada, kalau mu'tazilah yang tidak sabitkan kudrat, iradat tu, maka tidak adalah baginya kaunuhu qadirat yang melazimi sifat ma'ani. Sebab tu kita tulis hari tu, yang khilaf antara Mu'tazilah dengan Ahlus Sunnah, ma'nawiyah dia tidak i'tiraf, sebab dia tidak i'tiraf ma'ani. Adapun ma'nawiyah yang mujma' alaih, hak tu ada, sebab dia i'tiraf Allah Ta'ala kuasa, Allah Ta'ala berkehendak, cuma dengan zat dia, bukan dengan sifat. Fa'innal kauna qadiran, maka sesungguhnya nya al-kaun qadiran tu khabar inna mu'allalun, diillahkan akan dia akan al-kaun qadiran, bi'illatin, dengan satu illah lain, iaitu apa? Wahia, dan bermula dia illah tu ialah al-qudratu, ialah kudrat. Illah sini makna lazim, melazimi daripada ada yang sifat kudrat, akan tubiknya kaunuhu qadiran. Bukan makna illah maklum sini. Wa kal kauni muridan, dan seperti keadaannya keadaan Allah bersifat dengan sifat perkehendak. Fa innahu, maka sesungguhnya ya al-kaunu muridan itu mu'allalun, diillahkan akan dia akan al-kaunu muridan, bi'illatin, dengan satu illah. Apa illah tu? Wahia, dan bermula dia illah ialah al-iradatu, ialah iradah. Wa hakadha, dan begitulah sampailah sifat ilmu, sifat hayat, sifat basar, kalam, sama.
Sama juga. Itu wi'la kaunuhu sami'an. Kaunuhu basiran. Kaunuhu hayyan. Wa ma'na kauniha mu'allalatan wi'illatin. Dan bermula makna keadaannya. Keadaan maknawiyah itu mu'allalatan bi'illatin, bi'illahkan akan dia, akan kau, akan maknawiyah bi'illatin, dengan satu illah. Makna apa illah-illah ni? Annaha, bahwasanya nya maknawiyah itu lazimatun, lazim ia, ia maknawiyah li syai'in akhara, bagi sesuatu sifat akhara yang lain, ghairi dzati, yang selain daripada zat. Jadi sifat maknawiyah tu lazim, ma'ani itu malzum. Sifat maknawiyah tu lazim, ma'ani itu malzum. Fa'ulima min dhalika, maka diketahuilah daripada demikian itu, demikian makna kauniha mu'allalatan bi'illatin, annal hala kismani, bahwasanya hal itu khabar kismani ada dua bahagian. Ahaduhuma, salah satu daripada keduanya, dua kisman, dua bahagian tu, khabar ghairu mu'allalin bi'illatin, ataupun ghairu mu'allalatin bi'illatin, mana-mana ya, tidak diillahkan dengan satu illah, iaitu kena pada sifat wujud. Wal-akharu, wal-akharu, dan yang satu lagi, bermula yang satu lagi ya, mu'allalu bi'illatin, diillahkan akan dia, akan al-akhar, dengan illah, dengan sesuatu lain, iaitu sifat ma'ani. Tuwiklah sifat ma'nawiyah, sifat ma'nawiyah melazimi sifat ma'ani, tapi sifat wujud tidak ada melazimi dengan mana-mana sifat yang lain. Wa'addul wujudi sifatan, dan bermula mengirakan akan sifat wujud itu akan sebagai sifat, al-qawlil awwali, atas pandangan yang pertama, iaitu pandangan yang kata al-wujud ainul mawjud. Itu al-qawl awal. Al-qawl awal maksud dia ialah al-wujudu ainul mawjud. Wujud itu ialah diri ada, diri benda yang ada. Maka kalau atas pandangan hak itu, dia kata ghairu zahiri, tidak zahir lah jadi sifat. Sebab kena kepada mawjud. Mawjud tu bukan sifat, mawjud tu zat. Lianna sifata, kerana bahawasanya sifat, isim lianna, labudda an takuna, tidak dapat tidak bahawa adalah ia, ia sifat tu, khabar takun, ghairal mausufi, ialah selain daripada mausuf. Mausuf ni benda yang disifatkan. Sama ada mausuf ni zat ataupun sifat. Contoh sifat ma'ani, dia bersifat dengan wujud, dia bersifat dengan kidam, dia bersifat dengan bakok. Adakah sifat wujud bagi kudrat itu, sifat wujud yang menjadi sifat bagi kudrat itu adalah diri kudrat? Bukan. Sifat wujud yang menjadi sifat bagi kudrat, adakah wujud itu diri kudrat? Tidak. Itu mausuh. Jadi mausuh tu umum, sama ada zat ataupun sifat. Sebab tu dia kata mausuh, dia kata bizat. Sebab kalau kata zat, faham kata zat, mana sifat-sifat wujudi yang lain tidak boleh bersifat lah. Bukan gitu. Sifat-sifat wujudi yang lain boleh bersifat juga. Iaitu bersifat dengan wujud, bersifat dengan qidam, bersifat dengan baqa, sampai habis. Illa ayyuqala, melainkan bahawa dikatakan Allahu mawjudun, bermula Allah Ta'ala itulah yang ada. Kama sahha, seperti mana barang yang sah ia, ia barang sah ia, ayyuqala ta'wil masdar fa'il sahha, seperti mana barang yang sah ia oleh oleh bahawa dikatakan Allahu alimun, bermula Allah Ta'ala itu ialah orang yang iaitu zat yang mengetahui. Mathalan, ay mathal tu mathalan, buat contoh ia oleh aku akan sebagai satu contoh. Sagho addul wujudi hina idin sifatan. Apa sagho? Sagho mana boleh sagho. Maka kalau kata wujud ainul mawjud tu dengan maksud seperti mana yang kita sebut ayat Allahu mawjudun ataupun Allahu alimun, sagha ni sayasah ia, boleh ia oleh fa'il addul wujudi, wujudi mengirakan sifat wujud hina idin ketika itu. Hina idin ketika itu ay hina idh qala lamma sahha ay qal Allahu mawjud. Ketika itu, ketika bahawa dikatakan tak kala sah ayu qala, bahawa dikatakan Allah tu mawjud, begitu juga sah kata Allahu alim. Maka kalau kita kata wujud dengan ainul mawjud, maksud ainul mawjud kena pada diri zat, maka ayat yang kata Allahu mawjudun, contohnya seperti mana disebutkan Allahu alimun, Allahu muridun,
Allahu hayyun dan sebagainya. Ha, boleh ya? Ha, sebab ayat itu menunjukkan bahawasanya maujud itu bukan kena kepada maujud itu bukan kena kepada sifat dan mausuf dia serentak, bukan. Bahkan maujud, bila sebut maujud, Allahu maujudun, bila kata maujudun dengan makna Allah Ta'ala itu yang ada. Yang ada makna Allah bersifat yang ada. Ha, mungkin Imam Abu Hasan Al-Asy'ari yang kata al-wujudu ainul maujud itu dengan makna sah yang kita kata Allahu maujudun. Bukannya dia mengiktiraf kata sifat itu sama dengan maujud, kan? Itu antara takwilan kepada Imam Abu Hasan Al-Asy'ari punya perkataan. Jadi bukannya kata Imam Abu Hasan Al-Asy'ari yang kata al-wujudu ainul maujud itu dengan maksud dia mengiktiraf kata wujud itu sama dengan maujud. Tak sama. Tapi sekira-kira sah buat ayat Allahu maujudun, bermula Allah itulah yang ada. Itulah yang dikatakan sebagai sifat wujud itu ainul maujud. Maka sah lah gitu. Maka sara'adul wujudi hina idin sifatan. Sah untuk jadikan sifat, sifat wujud itu sebagai sifat. Kalau dimaksudkan sah, kita kata Allahu maujudun, bermula Allah itu yang ada. Maka kalau kita maksudkan al-wujudu ghairul maujud, al-wujudu ainul maujud dengan makna kita sah buat ayat Allahu maujudun, maka kita boleh iktibar wujud tu sifat lah. Li syibhihi biha, kerana li syibhihi lishibihihi, ayah tu, lishibihihi, lishibihil wujud, biha, biha tu, wa annaf, eh nak kembali pada mana? Ha? Lishibihihi rujuk mana ni? Lishibihihi biha lishibihihi biha fi dhalika. Dhalika tu ada dah bawah tu. Lishibihihi mana tak boleh lagi nak kata sama je, sama antara Allahu maujud dengan Allahu alim. Yang nak kata sama tu, maka boleh dikira lah wujud tu sebagai sifat. Oh, cuma rujuk dhamir tu masalah sikit. Kalau kata lishibihi bihi, senang lah. Lishibihi, lishibihil wujud, bihi, aib, bi, bila ilm. Sama je. Bila kata biha, leceh sikit. Bila kata biha tu leceh sikit, kena takdir sikit lah. Biha ay bi sifatil ilmi. Nah, gitu lah. Kita takdir gitu lah. Lishibhihi lishibhil wujud ni, kerana menyerupanya, samanya sifat wujud. Biha ay bi sifatil ilmi, dengan sifat ilmu. Fi dhalika ay fi dhalika lishtiqaqi min sifatil lafziyatin. Fi dhalika, pada demikian itu, demikian mana? Demikian fi lishtiqaqi, pada ishtiqaq min sifatin lafziyatin, daripada sifat yang bangsa lafah. Sekarang ni Allahu alimun. Okey, faham kata Allahu alimun tu makna Allah zatun muttasifun bi sifatil ilmi. Ah, faham situ. Faham daripada alim itu ialah Allah bersifat ilmu. Begitu juga Allahu maujudun, Allah itu yang ada. Bila faham maujudun, faham kata Allah Subhanahu wa taala bersifat wujud. Nah, begitu. وهذا كله بناء على إبقاء الأول على ظاهره
Wa hadza, dan bermula ini, perkataan gini lah, kulluhu semuanya nya hadza ni binaan binaan ala ibqa'il awwali ala zahirihi. Wa hadza kulluhu binaan, binaan binaun dia khabar bagi hadza binaun bermakna mabniyun. Wa hadza kulluhu, dan bermula ini seluruhnya nya hadza binaun ai mabniyun, dibinakan akan dia akan hadza ni ala ibqa'il awwali, atas mengekalkan akan yang pertama. Yang pertama tu yakni yang mengatakan al-wujud, ainul mawjud tu, ala zahiri, ala zahiril awwal, atas zahirnya, zahir pandangan yang pertama. Jadi kalau kita kekalkan perkataan Imam Abu Hasan Asy'ari atas zahirnya, jadi mungkin maksud Imam Abu Hasan Asy'ari gitulah bila kata al-wujudu ainul mawjud, dengan makna sah kita kata begitu sebab kita boleh sebut Allahu mawjudun, seperti mana Allahu alimun. Itu kalau kita tidak takwil. Kalau kita takwil macam mana? Wal haqqu, dan bermula pandangan yang hak, pandangan yang sebenarnya ialah khabar ta'wiluhu, ta'wilul awal ialah mentakwilkan pandangan yang pertama tadi. Kama qalahu Sa'du wa ghairuhu, seperti mana barang yang telah berkata akan ia akan barang oleh Sa'duddin At-Taftazani wa ghairuhu, dan selainnya selain Sa'duddin At-Taftazani. Minal muhaqqiqina, daripada puak-puak ulama muhaqqiqin. Ai, macam mana bi annal murada, dengan bahawasanya perkara yang dikehendaki. Al murada isim anna. Annahu bahawasanya nya wujud tu laisa amran zaidan alal mawjudi. Bukalah satu perkara, satu sifat yang menambah ia sifat ataupun amal tadi alal mawjudi, atas zat yang ada. Bi haitsu yura, dengan sekira-kira dinampakkan akan ia akan wujud. Jadi atas pandangan mengatakan takwil, dan ini merupakan pandangan hak, pandangan yang sebenar kata Imam Bajuri, itu kita takwil perkataan Imam Abu Hasan Asy'ari. Kita takwil kata apa? Takwil kata maksud Imam Abu Hasan Asy'ari yang kata al-wujud ainul mawjud ialah wujud itu bukan sifat tambahan macam sifat ma'ani. Bukan wujud tu bukan sifat tambahan macam sifat ma'ani yang mana boleh dilihat sifat ma'ani tu. Wujud bukan begitu. Sebab itu dikatakan al-wujud ainul mawjud. Jadi wujud tu bukan sifat yang macam sifat ma'ani, iaitu boleh lihat, boleh dengar. Bal huwa, bahkan bermula dia wujud itu khabar amrun i'tibariyun, ialah amrun i'tibari, perkara yang dibangsakan kepada kira-kira. Amrun i'tibari, amrun i'tibari lah atas pandangan yang bukan kata ahwal. Jadi dia amrun i'tibari, bukan amrun zaidan, bukannya satu perkara, satu sifat yang macam sifat ma'ani dia tambah atas zat. Jadi sifat ma'ani itu dia sifatan zaidatan ala zat, sifat yang ada sebagai tambahan atas zat. Jadi sifat wujud bukan begitu. Itu takwilan dia, takwilan bagi Imam Abu Hasan Asy'ari yang kata al-wujudu ainul mawjud. Wa'lam, dan ketahui olehmu annahu, bahwasanya kama qala ba'duhum, seperti mana barang yang telah berkata akan ia akan barang oleh ba'duhum, oleh sebahagian mereka itu ulama. Dia kata la yajibu 'alal mukallafi, tidak wajib atas mukallaf i'tiqadu fa'il yajibu i'tiqadu syai'in min dhalika, mengiktikadkan akan sesuatu, idhafa masdar pada maf'ul, wa i'tiqadkan akan sesuatu min dhalika, daripada demikian itu ai min dhalika kaunil wujud ainul mawjud. Tak wajib tu. Yang wajibnya kata Allah Ta'ala itu bersifat wujud, noktah. Adapun ambil tahu ainul mawjud ataupun tidak, itu tak wajib. Bal yakfi, bahkan memadai oleh fa'il ayya'taqida, oleh bahawa beriktiqad ia seorang annallaha mawjudun, bahwasanya Allah itu ialah yang ada. Wa illam ya'taqidhu, wa illam ya'taqid, meskipun tidak sama sekali beriktiqad oleh seseorang annal wujuda, bahwasanya wujud itu ainul mawjudi, ialah kena pada diri yang ada, au ghairul mawjudi, ataupun yang selain daripada yang ada, tak kena. Jadi yang kata sebagai ulama kata, bahkan itulah yang pandangan muktamadnya, iaitu tidak wajib tahu wujud itu ainul mawjud ataupun tidak, cukup tahu kata Allah Ta'ala bersifat wujud, selesai. Kalau kata wujud itu ainul mawjud, itu perbahasan yang mendalam, tidak wajib ke atas setiap mukallaf. Mudah. Wujud itu ainul mawjud ke tidak, tak tahu. Tak tahu tak apa. Lianna hadha mimma ikhtalafa fihi almutakallimuna ikhtilafan tawilan,
Karena bahawasanya ini hadza ai hadza kaunul wujud ainal mawjud au ghairal mawjud. Ha. Hadza ai hadza kaunul wujud ainal mawjud au ghairahu. Hai. Karena bahawasanya ini keadaan wujud itu ainal mawjud ataupun tidak mimma daripada barang ikhtalafa yang berlaku khilaflah fihi padanya pada ma oleh fa'il al-mutakallimuna oleh puak-puak mutakallimin. Maf'ul mutlaq ikhtilafan akan sebagai khilaf sifat tawilan yang panjang lebar. Wujud ni ainul wujud ataupun tidak berlaku khilaf yang panjang lebar dalam kitab-kitab perbahasan ulama kalam ilmu kalam. Fahfazhu maka hendak hafazlah ia oleh engkau hu akan ia akan ma ikhtilafa fihi al-mutakallimun ataupun hadza. Fahfazhu maka hendak hafazlah ia engkau hu akan dia akan hadza akan perbahasan ni iaitu perbahasan wujud itu ainul mawjud ataupun tidak sebahagian daripada perkara yang berlaku khilaf ulama panjang lebar. Okey. Wal qidam. Ada soalan. Ar-ra'in Tuhan tu ada selesai. Ainul mawjud ataupun tidak itu bahasan yang mendalam. Ha? Wawami ilmi kalam. Itu dalam faridah itu. Qawluhu kata mu'allih rahimahullahu ta'ala wal qidamu dan qidam. Huwa ialah qidam tu fi haqqihi ta'ala. Qidam huwa bermula dia qidam itu fi aisabitun sabi ia fi haqqihi ta'ala pada hak Allah subhanahu wa ta'ala ialah khabar adamu awwaliyatil wujudi tidak ada awal wujud bagi dia. Tu maksud qidam. Tengok sifat salbiah dia mafhum dia kena kepada adamu syai tidak sesuatu. Sesuatu di sini kena pada awwaliyatil wujud. Tidak ada awal bagi wujud. Maksudnya tidak ada terdahulu oleh tiada pada kewujudan dia. Bahkan tidak terdahulu oleh tiada. Semuanya terdahulu oleh oleh ada belaka. Terdahulu oleh ada dan diakhiri dengan ada juga. Tak ada diakhiri oleh tiada. Wa isyikta dan jikalau berkehendak ia oleh engkau. Qulta jawab. Isyaya berkata oleh engkau. Ada muftitahil wujudi. Tidak dibukakan wujudnya wujud Allah. Mana tidak dibukakan kewujudan Allah dengan sesuatu iaitu adam bukan. Ini mana-manalah asalkan sifat salbiah itu mafhum dia adamu syai. Tidaknya sesuatu. Wa fi haqqi ghairi dan pada hak selainnya selain daripada Allah Taala. Kama fi qaulihim seperti mana barang yang pada perkataan mereka itu ulama. Hadza bina'un qadimun. Bukan fi qawlihi fi qawil Arab lah. Pada perkataan mereka itu Arab, dia kata apa? Hadha bina'un qadimun. Bermula ini ialah binaan yang qadim. Qadim situ makna tulul muddati. Itu hak selain Allah Ta'ala. Jadi hak selain Allah Ta'ala bukan adabu awaliyatul wujud lah. Kalau Arab sebut qadim situ makna tulul muddah. Itu dia panggil qidam zamani. Wadubita dan didabikkan akan kitab itu bisanatin dengan setahun tu paling lama. Sesuatu tu dipanggil qadim paling lama mesti kena lalu setahun. Macam kita lah. Jadi kita ni dah qadim. Sebab apa? Sebab kita ni lebih daripada setahun dah. Fa'idha qalah. Maka apabila telah berkata oleh seseorang. Kata apa? Kullu man kana qadiman min abidi fahuwa hurrun. Setiap orang yang adalah ia orang man tu qadiman qadim min abidi daripada hamba-hambaku fahuwa hurrun maka bermula dia man tu hurrun merdeka ia dia ta'liq begitu utiqa min man lahu indahu inda man qala sanatan maka dibebaskan akan dia akan abid tadi man lahu bukan utiqa man tu naik fa'il dibebaskan akan orang yang lahu baginya bagi man tu indahu inda man qala di sisi orang yang berkata tu setahun makna hamba tu kalau setahun maka bebas betul dia kalau tuan dia kata begitu
Setiap orang yang dia tu telah qadim daripada hamba aku, maka dia tu merdeka. Jadi siapa yang telah menjadi hamba yang lebih daripada setahun, setahun dan ke atas, merdeka lah. Wahuwa, dan bermula dia, dia qidam fi istilahil mutakallimina, pada istilah ulama-ulama mutakallimin. Haqiqatun ialah khabar, hakikat fil awali, pada awal, iaitu adamu awaliyatil wujud. Kalau istilah mutakallimin bila sebut qadim, itu tuju pada adamu awaliyatil wujud, itu makna hakikat. Wa majazun, dan juga majaz, majazun fi thani, dan majaz pada yang kedua, iaitu kedua dengan makna tulul muddah. Bila ulama mutakallimin sebut qidam dengan makna tulul muddah, itu makna majazi. Wa fi istilahil lughawiyyah, lughawiyyah ini bil aksi. Wa fi istilahil lughawiyyah ini, dan pada istilah ulama-ulama lughah, bil aksi ialah sebaliknya. Apa sebaliknya? Iaitu orang puak-puak lughah bila kata qidam, hakikatnya kena kepada tulul muddah. Kalau majas, kena kepada adamu awwaliyatil wujud. Gitu, terbalik eh. Wassahihu ay wal qawlus sahihu, dan bermula pandangan yang sahih, annahu bahwasanya sya'an, yajuzu itlaqul qadimi alaihi ala Allah ta'ala, harus oleh bahwa mengitlaqkan qadim ke atas Allah subhanahu wa ta'ala. Boleh. Itlaqu fa'il al-qadimi mudhafu ilaih. Kenapa boleh? Li thubuti dhalika al-qidam. Kerana sabitlah demikian itu, demikian qidam, bil ijma'i ay bi ijma'il ulama, dengan ijma' ulama. Ijma' ulama kata Allah subhanahu wa ta'ala bersifat dengan sifat qidam. Dan dia dalam Quran, wahuwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Jadi awal situ makna adamu awwaliyatil wujud, iaitu sifat qidam. Wa wurudihi, atah berkata sebut, dan kerana datangnya zalikal qidam tu, fi ba'dhi riwayati, pada sebagian riwayat-riwayat hadis, badal al-awwali, yang menggantikan akan al-awwal, lafaz al-awwal. Jadi ada riwayat yang kata al-awwal, ada riwayat kata al-qidam. Jadi ada sebahagian riwayat hadis yang kata al-qidam, bukannya al-awwal. Tanpa menafikan ada yang mengatakan al-awwal. Al-awwal tu maksudnya qidam lah. Wat-tahqiqu ay wal-qawlul muhaqqaqu, dan bermula pandangan yang ditahkiknya ialah annal qadima, bahwasanya qadim itu. Ataf wal azaliyah, dan azali itu bima'nan wahidin, ay sabitari, sabit kedua-duanya, bima'nan wahidin, dengan makna yang serupa. Azali dengan qadim, makna dibezakan serupa, pandangan mu'tamad sama. Macam ilmu dan ma'rifah, pandangan mu'tamad sama. Pandangan yang lain kata berbeza. Jadi pandangan yang mengatakan sama itu apa maksud dia? Wahuwa, dan bermula dia ma'nan wahid. Itu ma la awwala lahu, barang yang tidak ada awal sama sekali baginya, bagi barang. Wujudiyan kana, ay kana ma la awwala lahu. Wujudiyan itu khobar kana muqaddam. Kana kembali kepada tabi mustatir dia, ma la awwala lahu. Sama ada benda yang tak nak mula itu wujudi aw adamiyan, atau bangsa dok-dok, iaitu sifat salbiah. Masa wujudi ke adami ke, masuk kita bakok, masuk kita bakok, masuk kita masuk azali, qadim ataupun azali. Sifat kudrat qadim azali, sifat iradat qadim azali, sifat bakok qadim azali. Gitu. Wa qila ay wa qala ba'dul ulama, dan telah berkata oleh sebahagian ulama, al qadimu khasun bil wujudi, bermula qadim itu tertentu ia qadim bil wujudi, dengan perkara hak bangsa ada. Contohnya zat Allah, sifat-sifat ma'ani. Kita tak panggil azali, kita panggil qadim. Itu pandangan kedua. Wal azaliyu a'ammu minhu, dan bermula azali itu khabar terlebih umum ia azali, minhu daripadanya, daripada qadim. Mana ni umum khusus mutlak lah. Jadi azali, jadi sifat ma'ani, iaitu sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, samad, basar, kalam, dia panggil qadim dan azali. Tapi selain daripada ma'ani, dia hanya panggil azali. Sebab azali lebih umum. Wa alaihi ay wa in jaraina ala hadzal qili, hadzal qila, jikalau berlakulah oleh kita atas pandangan ini, yakunu bainaha ay la yakunu bainahuma, maka adalah antara keduanya dia qadim dan azali itu. Khaba apa isim yakun al umum wal khusus bi itlaqi, umum khusus mutlaq.
Li'annahuma kerana bahwasanya qarina azali itu yajtami'ani fil wujudi. Berhimpun oleh kedua-duanya azali dan qarim itu pada sifat wujudi ataupun pada perkara wujudi, kazatihi ta'ala wa kudratihi. Seperti zatnya Allah dan kudratnya kudrat Allah. Jadi kudrat Allah, iradat Allah, sifat ma'ani yang lain, zat Allah boleh panggil qadim, boleh panggil azali. Tapi selain daripada tu hanya boleh panggil azali saja. Wa yanfaridul azaliyu, dan menyendirilah oleh azali itu fil adamiyyi, pada sifat adami. Kal baqa'i, seperti baqa' wal mukhalafati lil hawadithi. Dan bercanggahnya Allah dengan akan perkara-perkara yang baru. Lil hawadithi lam tu lam zaidah taqwiyah. Hawadithi itu maf'ul bagi mukhalafah. Alil lam tu ganti pada dhamir yang dihazahkan. Ai mukhalafatu lil hawadith. Jadi kalau sifat adami seperti kudrat, seperti waqa', mukhalafah lil hawadith dan sebagainya, dipanggil azali saja, tak panggil qadim. Habis. Qauluhu, bermula perkataannya, perkataan musannif, iaitu wal baqa'u, dan baqa'. Huwa, bermula dia baqa' itu, fi haqqihi ta'ala, ay sabitun sami'ya, fi haqqihi ta'ala, pada hak Allah subhanahu wa ta'ala, khabar adamu akhiriyatil wujudi, tidak ada akhir bagi wujudnya. Itu baqa' adamu juga, sebab dia adami. Wa in syi'ta, dan jika berkehendak ia oleh engkau, qulta, niscaya berkatalah ia oleh engkau, adamu ikhtitamil wujudi, tidak menutup akan kewujudannya, tak menutup dengan adam. Sentiasa lah Allah Subhanahu wa taala tu wujud, tidaklah terima adam, adam lahik dia panggil. Kalau adam sabit ternafiya, adam sabit kerana sabit sifat kita, ternafiya adam lahik kerana sabitnya sifat baqa. Wal akhiriyatu, dan bermula yang akhir itu, tu telaku diitlakkan akan dia akan akhiriyah, ala linqidai, atas habis sesuatu, habis-habis. Jadi adamu akhiriyatil wujud, makna tidak habis kewujudan Allah tu. Tu dia kata wahuwa, dan bermula dia akhiriyah, bermakna alinqita tu ialah almuraduna, ialah perkara yang dikehendaki di sini, ifi sifatil kidam, sifatil baqa. Pada sifat baqa yang dikehendakinya ialah tidak habis kewujudan Allah tu. Tidak ada akhir, makna tidak habis kewujudan Allah Subhanahu wa taala. ويقابلها بهذا المعنى ويقابلها, dan مقابله, berlawananlah ia, berlawananlah akan ia akan al-akhiriyah tu bihadzal makna, dengan ini makna, iaitu makna inqita, uli fa'il al-awwaliyah, uli al-awwaliyah. Jadi al-awwaliyah lawannya akhiriyah dengan makna inqita, dengan makna selesai, habis. Bima'na libtida'i, al-awwalu tu pula bima'na libtida'i ay wa dhalikal al-awwaliyatu, dan bermula demikian awwaliyah itu sabitatun, sabit ia bima'na libtida'i, dengan makna mula. Jadi mula makna habis, jadi mula lawannya habis. Wahuwa, dan bermula dia kaunul awwaliyah bima'na libtida' khabar al-muradu, ialah perkara yang dikehendaki, fima taqaddama, pada barang yang telah terdahulu, ia barang, iaitu fi sifatil baqa', sifatil kidam. Waktu telaku, dan diitlakkan juga, yakni akan al-akhiriyah. Tawil mustatiyah balik pada akhiriyah dan ayat. Waktu telaku juga diitlakkan akan akhiriyah itu juga, alal baqa'i, atah kekal, ba'da fana'il khalqi, selepas daripada tak ada makhluk. Al-khalqi bima'na al-makhluk, min itlaqil masdar wa iradat ismil maf'ul. Jadi ada juga dikatakan akhiriyah itu dengan makna kekal selepas daripada fana makhluk. Hancur makhluk, dia masih kekal. Tu makna akhiriyah dengan makna tu yang kedua. Wa minha, dan daripada al-akhiriyah bima'na al-baqa' ba'da fana'il khalqi tu. Wa minha al-akhiriyah, dan daripada akhiriyah bihadhal makna, dengan makna ini, iaitu al-baqa'u ba'da fana'il khalqi, ialah mutalak mu'akhar ismuhu ta'ala, ialah nama Allah ta'ala al-akhir,
iaitu al-akhir. Al-akhir mana apa? Iaitu al-baqa'u ba'da fana'il khalqi, masih kekal selepas fana' makhluk. Itu al-akhir. Ada juga dengan makna akhiriah tu inqita, habis. Jadi ada dua makna lah akhiriah tu. Wa yuqabiluha bihadzal makna, dan berlawanan akan ia, akan akhiriah bihadzal makna, dengan makna ini iaitu al-baqa' ba'da fana'il khalqi, oleh fa'il al-awwaliyyatu oleh awa bima'na sabqi 'ala al-asya', dengan makna terdahulu atas sesuatu. Tu. Jadi akhiriyah dengan makna al-baqa' ba'da fara'il khalqi, lawannya ialah al-awwaliyah dengan makna as-sabqu 'ala al-asya', terdahulu atas sesuatu. Orang lain ada lagi, orang lain ada, dia lagi, dia sebelum tu ada dah. Sabqu 'ala al-asya'. Wa minha, dan daripadanya, daripada al-awwaliyah bima'na as-sabqi 'ala al-asya' tu. Bihadzal makna, dengan makna ini iaitu as-sabqi 'ala al-asya', ialah ismu, namanya nya Allah Taala, iaitu al-awwalu, al-awwal. Jadi al-awwal wal akhir. Jadi al-akhir itu maksudnya apa? Iaitu Allah Subhanahu wa taala al-baqa' ba'da fana'il khalqi. Kalau Allah Subhanahu wa taala al-akhir, al-akhir dengan makna as-sabqu 'ala al-asya', apa? Al-akhir dengan makna al-baqa' ba'da fana'il khalqi. Kalau al-awwal dengan makna as-sabqu 'ala al-asya'. Tapi kalau al-awwal dengan makna al-ibtida', lawannya ialah al-akhiriyah dengan makna inqidha'. Ibtida' ni permulaan, inqidha' ni habis. Habis. Qauluhu, bermula katanya, kata mu'alif, wa mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Berbezanya Allah, bercanggahnya Allah Subhanahu wa taala lil hawadithi, bagi perkara-perkara yang baru. Maksud dia apa mukhalafah? Ni bagi dia punya salbiyah dia, iaitu adamu mumathalatihi, tidak serupanya nya Allah Taala laha, baginya, baginya ini bagi lil hawadith, akan perkara-perkara baru. Laha ai akan ialah, akan ia akan al hawadith, lam tu zaidah taqwiyah. Wa yu'lamu, dan diketahui akan demikian itu. Wa yu'lamu min dhalika, min dhalika kauni mukhalafatihi ta'ala lil hawadith bi ma'na adami mumathalatihi ta'ala laha. Gitu. Wa yu'lamu, dan diketahui min dhalika, daripada demikian itu, demikian kauni mukhalafatihi ta'ala lil hawadithi bima'na adami mumathalatihi ta'ala laha, tu ialah naifai nafyul jirmiyati, penafian jiri. Wal aradiyati, atau pada kata jirmiyah, dan penafian hak jenis arad. Allah Ta'ala bukan jiri, bukan arad. Gitu. Wal kulliyati, dan besar, kulliyah makna besar. Wal juz'iyati makna kecil. Dengan makna sejak azali lagi, Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukan jiri, bukan arad, bukan besar, bukan kecil. Jadi tertolaklah iskal, kemuskilan yang mengatakan jadi sejak azali bukan ada makhluk. Macam mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak serupa sejak azali? Tidak serupa sejak azali di situ bermaksud mafhum daripada tak serupa itu apa? Makna Allah tidak berjiri, Allah tidak berarak, Allah tidak besar dan kecil. Itu berlaku sejak azali. Wa innama, dan hanya sahaja atal musannifu, telah bawa datanglah oleh musannif, bil dhamiri, dengan dhamir, dhamir mukhalafah tu, fi hadhihi sifati, pada ini sifat, iaitu sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Wallati ba'daha, wallati, dan sifat, ay wassifatil lati, dan sifat yang ba'daha, ay sabata, yang sabitlah ia, ia sifat itu selepasnya, selepas daripada ini sifat, hadhihi sifat, dunama qablaha, bukan barang yang sabit, sabata yang sabit ia, ia barang qablaha, qablaha hadhihi sifat. Jadi dia kata selepas ni ia akan sebut qiyamuhu binafsihi, ada dhamir. Sebelum mukhalafatuhu ta'ala al-hawadith tak ada dhamir. Ini tak sebut wujuduhu, qidamuhu, baqa'uhu, tak ada. Tapi bila mukhalafatuhu dia sebut. Sebab apa dia sebut? Dulu tak sebut. Litafannuni, ay tafannun fil ibarah, untuk mempelbagaikan ibarat supaya kita ni tak boring. Untuk mempelbagaikan ibarat supaya kita ni tidak boring. Tu tafannun fil ibarah. Aw li anna kulla minhuma yasihhu ittisafu ghairihi ta'ala bihi. Itu ilah yang pertama, kerana tafannun fil ibarah. Aw li anna kullan, ay li anna kulla wahidin, atau kerana bahawasanya setiap satu, minhuma, daripada keduanya, daripada apa?
daripada keduanya, daripada hadhihi sifah wallati ba'daha, iaitu sifat mukhalafah lil hawadith dan qiyamuhu bi nafsihi. Ah, sifat mukhalafah dan qiyamuhu bi nafsihi itu khabar ya bi anna yasihu sahiyu uli fa'il ittisafu ghairillah, bersifatnya oleh selainnya selain Allah, bihi dengan dia, dengan kullu minhuma. Ah, jadi selain daripada Allah juga boleh bersifat mukhalafatuhu lil hawadith qiyamuhu bi nafsihi, kata dia. Maka sebab tu didatangkan dhamir. Ha, sebab boleh jadi mukhalafah ni berlaku pada makhluk, qiyamuhu bi nafsihi berlaku pada makhluk, boleh berlaku, bukan makna berlaku, ha, boleh berlaku. Maka bila ada kemungkinan boleh berlaku, maka dia datangkan dhamir untuk membezakan hak sebelumnya. Ha, sebab qidam baqa itu tidak boleh disifatkan dengan makhluk. Ha, eh. Fa yuqalu, maka dikatakan Zaidun mukhalifun lighairihi lighairi Zaidin. Ah, tu contohnya. Bermula Zaid itu mukhalifun, berbeza ia ia Zaid. Ha, ini mukhalafah. Ada sifat mukhalafah lighairihi lighairi Zaidin fi kadha, pada ketentuan sekian-sekian. Ha. Wa qa'imun bi nafsihi, dan berdiri ia ia Zaid bi nafsihi bi nafsi Zaidin. Ai bi ma'na annahu la yahtaju ila ghairi Zaidin fi umurin fi umuri ma'ashihi ma'ashi Zaidin, tidak berhajat ia ia Zaid kepada selain selain Zaid pada perkara-perkara kehidupan kehidupannya nyo Zaid. Maka disebabkan mukhalafah dan sifat qiyamuhu bi nafsi itu boleh bersifat oleh makhluk selain Allah, maka didatangkan dhamir untuk menunjukkan sekarang ni kita bahas berkaitan dengan ketuhanan, bukan berkaitan dengan makhluk. Wa fil ityani bid dhamiri tansisun ala anna al-murada al-mukhalafatu wal-qiyam bin nafsi al-munasibani lahu ta'ala. Wa fil ityani, dan pada mendatangkan, jadi mendatang oleh musannif. Wa fil ityan ay ityanil musannifi, pada mendatangkan oleh musannif bid-dhamiri, dengan dhamir tansisun, tansisun apa dia tansisun? Oh, sini pun taksisun juga. Situ taksisun. Oh. Afil itian bil dhamir taksisun ala anna al murad al mukhalafa wal qiyam. Oh, kalau taksisun elok juga. Kalau dikhususkan akan dia, akan dhamir itu. Takhsisun lah, dalam nuskah lagi. Takhsisun. Dikhususkan akan dhamir tadi. Ala annahu atah bahwasanya. Al-murada isim anna. Perkara yang dikehendaki ialah al-mukhalafatu khabar anna. Ialah bercanggahnya Allah, yang ini akan makhluk. Wal-qiyamu bin nafsi, dan berdirinya Allah dengan sendiri. Dengan makna tidak berhajat kepada makhluk, tidak berhajat kepada zat, tidak berhajat kepada pencipta. Sifat bagi mukhalafah dan qiyam al-munasibani, yang munasabah kedua-duanya lahu, baginya, bagi Allah Ta'ala, yang munasabah antara qiyamuhu binafsihi dan mukhalafatuhu ta'ala lil-hawadith. Walamma ata bid-dhamiril a'idi lil-mawla jalla wa'azzah, data tatkala telah mendatanglah ia ia musannih bid-dhamiri, dengan dhamir sifat al-a'idi yang kembali ia ia dhamir lil maula, bagi Tuhan jalla wa azza. Jawab lama nasaba ayatiya bi qawlihi ayatiya fa'il bagi nasaba. Lama ata bi dhamir al-a'idi lil maula jalla wa azza nasaba ayatiya, maka munasabahlah oleh bahawa mendatanglah ia ia musannif bi qawlihi, dengan kata yang kata musannif ta'ala ad-dali, sifat bagi ta'ala. Ta'ala ni kena kepada lafaz, bukan kena kepada makna. Yang ni lafaz ta'ala tu. Lafaz ta'ala tu ad-dali, yang menunjuk ia ia lafaz ta'ala ala tanzilihi, atas suci ya Allah. Ha. Li'annahu kana bahwasanya sya'an yutlabu minal abdi, dituntut daripada hamba itu annahu bahwasanya na'i fa'i annahu bahwasanya bahwasanya ya hamba mata zukira al maula subhanahu wa ta'ala, tatkala disebutkan akan Tuhan
subhanahu wa ta'ala ata bima yadullu ala tanzihihi, maka mendatanglah ia, ia al-abdu, bima yadullu, dengan barang yang menunjuklah ia, ia barang, ala tanzihihi, tanzihil maula, atas mesucinya, mesuci Allah Ta'ala, amma la yaliku bihi, daripada barang yang disifat yaliku bihi, yang layak ia, yang layak ia, ia ma bihi, dengan ia, dengan billah. Aduh. Jadi munasabahlah usanih bawa mari ta'ala lepas hi mukhalafatuhu ataupun qiyamuhu ta'ala lepas pada hu tu. Sebab ta'ala tu menunjukkan ke atas tanzih Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Kemudian dituntut ke atas hamba tu bila sebut nama Allah, dituntut, yang dituntut sunnah, didatangkan sifat-sifat yang menunjukkan Allah Subhanahu wa ta'ala maha suci. Sebab tu kita kata Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala. Itu disebut dalam kitab Furu' al-Masail oleh Syekh Daud Al-Fatani. Sunnah untuk sebut Allah Ta'ala apa-apa yang tanzih amma la yaliku bihi. Fa'inkilah, maka jikalau dikatakan al-hawadithu, bermula perkara yang baharu itu, khabar la tashmalu, tidak merangkumi ia, ia perkara yang baharu, akan maf'ulumih al-ma'dumati, akan perkara-perkara yang tak ada. Sebab hawadih ni al-mawujud ba'dal adam, ada selepas tak ada, tanpa menafikan hadis juga hudus ataupun baharu juga termasuk al apa al-wujud ba'dal adam, al-adam ba'dal mawujud. Tu jadi jikalau di'tirad, jikalau dikatakan hawadih ni tidak termasuk perkara ma'dum, bal takhtassu, bahkan khusus ia, ia hawadih ni bil mawjudati, dengan perkara yang ada. Wal maula, sedangkan bermula Allah Subhanahu wa ta'ala, kama huwa, seperti mana bermula dia, dia barak ya Allah, mukhalifun lil mawjudati, berbeza ia, ya Allah, dengan perkara-perkara yang ada, mukhalifun lil ma'dumati, maka dia juga mukhalifun, berbeza, tidak sama dengan perkara yang ma'dum. Sedangkan perkataan hawadith ni, dia kata tak termasuk perkara yang ma'dum. Sedangkan Allah Ta'ala bila kata mukhalafah al-hawadith, masuklah mawujud dengan ma'dum. Fahalla abbar al-musannifu bil mumkinat, maka kenapakah tidak ibarat oleh musannif dengan mumkinat, asyamilati, yang merangkumi ia, merangkumi ia, ia al-mumkinat, likullin ay likulli wahidin minal mawujudati, daripada perkara-perkara yang ada, ataf wal ma'dumati, dan perkara-perkara yang ya do. Tu. Jadi kenapa usulnya tak ibaratkan mungkinat? Sedangkan mukhalafah lil hawadith ni, kita nak menafikan Allah tak sama dengan benda lain, sama ada mawujud ataupun ma'dum. Kenapa tidak guna mungkinat? Karena mungkinat lebih umum, meliputi benda ma'dum dan juga hawadith dan juga mawujudat. Kerana mungkin kan ada empat, mungkin mawujud ba'dal adam, mungkin adam ba'dal mawujud, mungkin sayujad, mungkin alimallah annahu lam yujad. Maka dijawab kritikan tu, ujiba ay ujiba hadal qil, dijawabkan akan qil itu, bi annal mawujudati, dengan bahawasanya perkara-perkara yang ada itu, hiya ialah si khabar anna allati, yang mana tu tawahamu, yang diwahamkan akan dia, akan allati fiha, padanya, pada alati itu, bukan al-mumathalatu tu naif ain tu tawahamu, fiha, kembali pada alati, dengan bahawasanya perkara mawujudah itu, hiya allati tu tawahamu fiha al-mumathalah, dengan bahawasanya perkara yang ada itulah yang memberi waham padanya, pada alati, pada mumathalah, akan mumathalah, al-mumathalatu naif ain tu tawahamu. Jadi sekarang ni bila kita boleh kata benda tu sama dengan sesuatu, bila dia ada. Kita tidak menafikan bahawasanya Allah Subhanahu wa ta'ala, dia tu bukan setakat tak sama dengan makhluk yang ada, bahkan yang tak ada pun sama. Tapi sekarang ni bila orang kata sama-sama ni, benda sama ni mesti benda ada. Kalau benda tak ada, macam mana nak kata sama? Likauniha, likauniha, likaunil mumathalah tu, likauniha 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 likaunil mawujudati, kerana keadaannya, keadaan benda yang ada itu, khabar kaun, usyarikatan, bersamaan ia, ia mawujudat,
lil maula, bagi Allah fil wujud, pada wujud. Jadi kalau ma'dum tak sama dengan Allah dari sudut ada, sebab ma'dum kan ada, Allah tu ada. Jadi sekarang ni kita tertuju kepada mewujudat sahaja, kerana sama dari sudut ada, ada Allah dengan ada makhluk, macam mana sama ke tak? Ha, maka kita kata mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith, kita tak kata lil mumkinat. Kalau lil mumkinat kena pada adam ataupun wujud. Ha, sedangkan nak kata sama-sama ni mesti dia itu ada, iaitu benda makhluk dan Allah sama-sama dari sudut ada. Jadi sama-sama dari sudut ada tu apa yang tak sama? Ha, maka dia nafi, tak sama dari sudut zat, sifat, ruwatan. Ha, maka tidak kena, maka musalah tidak gunalah ibarat mungkinat. Wa in kana, meskipun adalah ia. Ha, wa in kana la yajuzu ay yuqala al maula mumathilun lil hawadithi fil wujud. Ha, wa in kana, dia kata likauniha musyarikatan lil maula fil wujud. Wa in kana la yajuzu an yuqala, ha, meskipun, ha, ni royah lah. Wa in kana, meskipun adalah ia, ia seorang syakhsulah, la yajuzu, tidak haruslah ia, an yuqala, bahawa dikatakan al maula, Allah bermula Allah itu, khabar mumathilun, bersamaan ia, ya Allah, lil hawadifi, bagi perkara-perkara yang baru, fil wujudi, pada adanya. Ha, walaupun kita tidak harus cakap gini, hukum diharam. Tapi sekarang ni kita nak menyabitkan sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang mana tak sama dengan makhluk dari sudut keberadaan dia, bukan tiada. Bi khilafil ma'dumati, berbeza dengan perkara yang tiada. Fala tu tawahhamu fiha fil ma'dumat al mumathalatu, maka tidak diwahamkan pada ma'dumat, pada perkara yang tak ada itu akan mumathalah. Sebab apa? Sebab dia tak ada. Ha, contoh kita kata Zaid dengan Ahmad, Ahmad tu tak ada, Zaid tu ada. Zaid tak sama dengan Ahmad, tak boleh. Sebab dia tak ada. Ha. Li'adami kauniha kaunil ma'lumat, kerana tidaklah keadaannya, keadaan ma'lumat itu, perkara yang tak ada tu, musyarikatan khabar kaun, bersepakai, bersamaan ia, ia ma'lumat tu lahu, baginya, bagi Allah Subhanahu Wa Taala, fi dhalika, fi dhalika al-wujudi, pada demikian itu, demikian wujud. Doktor. Habis, selesai. Sifat mukhalafah lahwadi. Ada soalan? Ha? Ha? Habis, selesai. Jadi selesai dekat tu dulu. Oh, kita pun demam tak lagak. Kek pala oi. Oi, dekat tu dulu. Allahu a'lam. Nanti kalau ada apa-apa, kalau ada kelas kabar dalam grup lah. Oh, ni tak ada lah sampai Zuhur. Kalau tak ada pengumuman tu tak ada tu. Kalau ada, ada. tak larat kita demam. Lama tak demam, jadi demam. Sejuk, mungkin bilik. Jadi demam. Wallahu ta'ala a'lam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, Allahumma zidna ilma warzuqna fahma, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.